了一年一度的屠妖节，在马来西亚金山，慈济金山人联络处和事故来联络处的志工们分上午和下午一连举办了两场慈善发放活动，为印度裔照顾户欢庆佳节。现场除了安排摄影志工拍摄全家福，也借温馨亲子奉茶拉近父母和孩子之间的距离，还有可媲美高级餐厅的道地印度熟食料理，给座上嘉宾留下了深刻的印象。反复练习不止没有喊累，小小舞者还跳得格外起劲。Besok ada function, saya mau di Babali dance. Sini saya mau training. Besok semua orang you tengok saya punya dance. Esok awak dance satu orang? Tak, saya punya kakak, adik, saya tu semua orang dance. 同样认真的还有这一位才华横溢的美少女，她用染过色的稻米在地板上呈现出吉祥的古拉姆图案。Sebelum lima tahun, Tushi Tokong ada membantu saya dengan keluarga saya.So saya ingin membantu diorang sekarang. Sebelum 5 tahun kita banyak susah Tuci Tokong yang datang tolong kita orang. And then sekarang saya nak ucapkan kepada semua Tuci Tokong terima kasih banyak-banyak. 一切准备就绪，志工们敞开净思堂大门迎接照顾户的到来。Macam kita selalu duduk rumah, kita jarang keluar. Hari ini kita tengok satu-satu macam satu family, satu kawan-kawan kan.Rasa gembira. Masa kita belum turun dalam kereta, diorang macam buat tangan, macam bagi respect. Itu banyak suka kita. Lagi dia punya pray, dia punya buat Diwali punya, semua banyak bagus. Tempat banyak bersih, clean. Diorang pun banyak aktiviti bagus.其实我们的 MCO 到现在没有把感恩户带回家，我们怎样都好都要把他们带来这边，给他们庆祝，来这边也是可以感受到一个慈济的人文哦。先拍个全家福，再给长辈奉上一杯热茶，为今年屠妖节留下美好的记忆。我没有碰过茶给我的爸爸和妈妈，没有这样尊重的去给他们茶，这样有一点感动，想哭，因为给我好好读书。给我好好我的家衣服穿那些，给我好好的食物，所以我从来都没有这样子感谢过他们，这是我第一次感动的讲出来，我就哭了。So start 2018, husband saya banyak sakit. 台上诉说自己坎坷的遭遇，在最无助的时候，还好有慈济人一路陪伴度过。Suami saya dah meninggal, saya seorang ibu tunggal, anak saya 8 orang, 8 orang pun belajar lagi.Saya susah nak untuk bayarkan untuk mereka punya buku, punya wang ke, lagi rumah punya elektrik ke, air api, sampai potong pun ada. Selepas Suji bantu saya, saya boleh mampukan secara baiklah dengan bayaran itu semua. Lagi saya datang untuk function ini yang Deepavali punya, saya rasa anak-anak saya pun rasa gembira, dengan saya pun gembira juga. Sebab anak saya tak pernah dapat pergi di luar mana-mana, saya tak dapat bawa mereka.Ini first time lah diorang datang macam ini, diorang pun rasa gembira sangat. Dan 孩子们在台上认真跳着传统印度舞，厨房里正飘散着令人垂涎欲滴的香气。今天都是完全都是感恩户主厨，然后我们陪伴他需要什么东西，我们给他。帮忙帮助他完成煮到他们要的食物，因为我们华人跟那个印度人的口味不一样的。我咖喱蛋、切蒂尼、意大利、瓦迪、达尔瓦迪。banyak orang pun cakap makan sedap lah kan, ini sedap lah, ini sedap lah tu. Saya pun gembira lah. Kaki tulang patah, tu pasal juga saya pun lama tak boleh berdiri. banyak orang susah, banyak orang keluarga, banyak ada pun nak masa cari pergi tolong lah. banyak terima kasih lah master.除了准备道地印度熟食料理，现场也响应一人一善远离灾难运动，向大众推素和募集爱心。Kita tabung duit, mesti nak bagi orang untuk bantu kita tolong, ataupun 20 sen ke 50 sen ke apa yang kita boleh tu tabung kita bagi orang tu. 我觉得吃素是要该要的，是全部人需要吃素。我觉得动物也是一种命来的，我们不可以去杀它，我们应该要照顾动物，我们不要去吃它们吧。品尝过用爱心烹调的特色美食，再收下应节礼包，这份跨越种族信仰的可贵情谊，将伴随这一张张的全家福，
珍藏在志工和照顾户们的心坎里。大爱新闻真善美志工马来西亚新山报道。多一份善念，多一份平安，一人一善，远离灾难。